Macam apa pula kali ni? Oh, Cam GA2100 SU. GA2100 SU. Tengok okay, macam ni. Macam ni. Kotak macam ni guys. Susah sikit nak buka jam dia ni. Okay. Carbon core guys. Buckle. Belakang ni tulis carbon core ya. Dalam ni pakai carbon ni guys. Lawa. Kita tengok mode dia. Apa mode dia? Screen dia kat situ. Timer alarm. Tengok lampu dia. Oh, lampu dia kat situ je guys. Kat situ je. Malam analog ni boleh. Lampu the glow in the dark ni je. Size dia tak adalah besar pun. Saya rasa macam petak eh. Just nice guys. Terbaik punya. Camouflage.